Selamat Hari Raya. Kami warga Impiana Hotel Ibu ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Hashtag Moh Beraya ke Ibu. Komen. Kami warga Impiana Hotel Ibu ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Hashtag Stay Safe and Drive Safe. Dan kami warga Impiana Hotel Ibu ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay safe. Bye. Salam hormat dari Impiana Hotel Ibu. Saya berharap hari raya ini boleh disambut dengan penuh kegembiraan bersama keluarga dan kawan-kawan yang tersayang. Selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. May this special festivity bring along many more blessings and happiness to you and your loved ones. Wishing everyone Selamat Hari Raya Aidilfitri.